Okey, malam-malam semua, pada 14 hari bulan Julai 2021 jam lebih kurang 9.03 malam, pihak polis telah menerima makluman berkenaan satu kejadian samun berkumpulan dengan senjata di tingkat 1 rumah kedai di luar Pasar Borong, Kuala Lumpur. Siasatan awal mendapati tiga lelaki disyaki berbangsa Melayu telah melakukan rompakan tersebut dan melarikan sejumlah wang serta beberapa buah telefon bimbit milik mangsa. Ketiga-tiga suspek dalam kes ini menaiki tiga buah motosikal secara berasingan dan bersenjatakan parang serta pistol. Wang tunai yang dilarikan oleh suspek adalah hasil penjualan ikan frozen dan sayuran serta wang simpanan sendiri. Ketika kejadian, seramai 8 orang warga asing tinggal di rumah tersebut dan salah seorang mangsa iaitu satu lelaki warga negara Bangladesh berumur 31 tahun telah ditetak di kepala oleh suspek dengan menggunakan sebilah parang. Mangsa kemudiannya telah dihantar ke hospital Selayang untuk mendapatkan rawatan lanjut dan kini masih dalam rawatan di hospital lagi. Hasil siasatan dan risikan yang dijalankan, pihak polis telah berjaya menangkap seramai 5 lelaki Melayu berusia lingkungan 19 tahun hingga 32 tahun yang terlibat secara langsung dalam kes ini dalam tempoh kurang daripada 24 jam.